Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan kembali semula kita di dalam preview sejam. Hari ini kita akan main game yang baru keluar ni yang bertajuk Lego Brick Tale. So kita akan main selama sejam, kita akan tengok apa sebenarnya game ni. Okay, game ni ada dekat PC, ada dekat PlayStation, ada dekat Nintendo Switch juga. So korang boleh download lah mana-mana. Aku main kat PC, aku akan letak link kat bawah. Tak apa masa, jomlah. Lambat kita mula, lambatlah pula kita ni kan. Nak layan semua game ni. Right. You got a letter, right treasure? What does he say? My grandchild, I hope this letter finds you well. I have made a groundbreaking discovery I'd like to show to you. Also helping out of two can't hurt. The potential of this incredible. When you arrive at the theme park, take the elevator down to my lab. I will wait you there. Alright. Aku Lego minat juga. Minat game dia. Oh, dia kata pergi lab dia. Oh ni ke? Wah. Oh ni hidup lagi ke yang bagi surat ni? Grandpa, is that you my child? Okay. Oh. No. Oh, tak sengaja. Oh no. So tak sengaja terjatuh pula hammer tu. Yeah, rapid unplanned disassembly. Okay, kita kena restart. Emergency generator, okay. Turn on, alright. Boleh. Okay, kita turn on. Turn on. Okay, salah apa ya. Years ago, wire unplugged. Throw the lever. Yeah, on balik. Mana pergi hammer tadi? Oh. Tapi bukan dah meletup tadi. Oh, tu dia. I'm back. Electromagnetic interference. I am, tak tahu nama dia apa. So ini kita punya robot tutorial lah kot. Dia akan bagi tahu kita guide kot. Rusty, alright. Okay, grandpa is trapped. Huh? Right. Oh. Ada puzzle. Platform. Let's hover up. Alright. Conundrum. Power of building. So kita ada learn, kita ada build. Repair the stair. Oh. Okay, okay. So inilah Legonya. Yeah. Ni best ni. Okay, kita buat tangga macam ni. Okay. There we go. Finish. Yup. Yeah. Lego time. 2.2 gigawatt was too many. Generator replace them. Okay. Build. Assemble the missing fuse. Wah. Boleh rotate kan? Rotate apa rotate? Oh. Okay, okay. Oh, this row yang ni sambung ke? Saya nak rotate ke bawah. Okay, aku assume. Alright. Tak apa, it's okay, it's okay. Macam mana nak rotate ke kiri kanan? Snap. Okay, aku sambung macam tu je. Oh, kita boleh rotate ni, okay. Alright. Okay, apa yang kita kena buat adalah kita kena tiru. Okay. So, situ. And then, sini. And then kita rotate. Yeah, like that.
Okay, maybe kita kena tengok macam ni. Okay. Yes, kita kena tiru sebelah tu. Bukannya aku pergi sambung sebelah tu. Tapi yang bestnya game ni freedom. Kita boleh sambung suka hati kita je. Ha, ni dia fuse, siap. Alright. Lepas tu kita bina lagi. What? Oh, kita just kena masukkan jalan ni kan. Ha. Eh, bila kita rotate dulu. Dan kita letak. Yes. Sekejap, ada berapa? Ada dua. Oh tak. Kiri kanan. Yes. Generator. Aku tak payah tengok dia punya tutorial pun eh. Sebab aku main Lego ni teka-teka je. There we go. Siap dah generator. Wah, best gila. Macam benda yang kita bina tu ada efek dekat dunia sebenar juga eh. Repair the pipe. Okay. Ya, tapi tak boleh rotate lah dekat apa overworld. Ya, kan boleh rotate. Repair the pipe. Ha. Oh, jap, aku nak buat jambatan ni kan. Get the robot simulate to spawn the test robot. Okay. So kalau kita buat macam tu. Oh, dia ada berapa ni? Oh, ada tiga. So jap. Oh, jap. Yes. Kalau jap. Sabar, sabar. Kalau aku sambung kat tengah ni. Okay, lepas tu aku buat jambatan panjang. Boleh tak? Tak boleh sambung kat bawah ke? Bukan boleh sambung kat bawah ke? Ha? Oh, tak boleh sambung kat bawah. Alright. Ah, tu boleh sambung kat, macam mana nak sambung kat bawah? Macam mana nak sambung kat bawah? Macam nak snap. Okay, baby. Ah, macam tu. Yes. Yes. Simulate. Oi, okey tu. Aduh. Sikit lagi je okey. Tak kukuh. So dia roboh kat situ. Jadi maybe double ni. Lepas tu turun tu biar okey macam tu. Okey dah. Sampai kan, tipu betul lah game ni. Sampai kot. Kalau macam tu. Alright. Okay, try. Aduh. Okay, dia sangkut pula kat situ. Okay, try. Pilih je lah sampai. Okay. Kau hajar betul. Okay. So, apakah aku tak faham sangat dia punya snap ni. Down. Oh, ya. Yeah. Itulah masuk snap tu. Down. Okay. Try. Yup. Nothing may break. Oh, tak boleh apa-apa. Okay, so aku undo. Kita reset balik. Kita buat daripada mula balik. Okay. Sebabkan kita dah tahu. Apa? Alright. So ya, yeah, kita dah tahu yang benda tu akan kukuh. So kita just snap kan up. Alright. Okay. Faham. So benda ni akan jadi dia punya base. Okay. Okay, mungkin kita letak center. Okay tak? Ya. Yeah. Center nampak macam okey. Lepas tu kita supportkan dia dengan ni. Yes. Lepas tu kita okay, aku tak nampak kat mana. Okay,
Maybe yeah, okay macam ni. Alright, lepas tu kita support bawah dia. Ah. Yeah, lepas tu kita paku je lah macam biasa kan. Weh, hampir-hampir weh. Hampir-hampir. So, belah sini nampak macam tak kuat. Tak tahu kenapa. Ya, belah-belah sini nampak macam tak kuat. Tak tahu kenapa. So, kita kena kukuh kan. Okay, maybe. Yes. Sepatutnya macam ni kan. Ha, jap. Aku try buang ni. Aku try naikkan ni. There we go. Okay, dah nampak kukuh dah. Yeah! Kukuh! Nampak tak guys? Kita kena ada support kat bawah. Walaupun ambil masa. Okay, untuk aku ni. Tapi aku berjaya. Alright, aku tak payah lane. Reconnect the pieces. Use up down to place the pipe. The shadow help with the placement. The shadow. Oh. Up. Oh, ni dia. Oh, tak nampak. Zoom lah, tak nampak. Oh ya, yeah. Use up down. There we go. Betul ke ni lah? Betul kot. Okay. Up. Up. Terbalik ke? Ya, yeah, terbalik. Apa beza dengan terbalik? Aku tak tahu. Aku tak tahu beza dia. Oh, yes. Siap. Great job. Sabar grandpa. Turn on the hydraulic machine. Eh, aku suka dia jambatan aku ni. Straight je nampak. Jambatan yang comel. Tak payah buat. Ingat kan nak buat macam tebal dia dua tau. Tapi tebal satu support banyak sikit. Oh, kita kena sambung ni. Kita sambung. Almost there. We can build something close to the platform. Sekejap. Macam mana nak build? Oh, daripada sini. Kenapa tak daripada atas? Oh, ya. Yeah. Sini, sini. Betul, betul, betul. Siapa yang minat Lego memang syok lah main game ni. Aku have fun jugalah. Alright, aku memang minat Lego pun. Walaupun aku tak mampu nak beli. Tapi, ya. Yeah. Okay, so kita ada 5. Okay, kenapa dia buat 2 ni? Dua platform ni. Interesting. Dia nak suruh kita sambung kat sini ke? Kan okay, macam tu ke? Boleh jadi, boleh jadi. Nak suruh kita buat macam tu? Kita tak macam tu, kita tak macam tu. Okay. So kita dah ada dia punya foundation dia. Alright. Okay. Up. Ha. Alright. Alamak. Aku tertanggal yang tu pula. Okay. Okay, there you go. Okay, mungkin tinggi ni tak perlu. Kita perlukan bila dekat sini kot. Sebab ini nak naik atas kan. Ya, kita mungkin perlukan benda tu dekat situ. So maksudnya kita kena turun bawah macam ni. Tapi nanti yang ni tak ada paku pula. Nanti jatuh pula. Yup. Sebab aku tinggal satu je. Platform ni. Ya, mana boleh naik atas tu eh? Tak boleh, tak boleh, tak boleh.
Ataupun memang betul kena pakai, jap, kena pakai dua benda ni. Okay, sasar lah ni tengah tu lah. And then kita kena buat macam orang kata tangga lah. Yeah, mungkin. Okay, kalau yang ni boleh, okay. Try simulate. Ah, oh, betul. Yup. Just buat tangga je. Yes, lepas tu yang bawah ni maybe akan jadi lock kat sini. Lock antara dua ni supaya apa? Jap, aku dah letak bawah ke letak atas, kenapa jadi macam ni? Bawah. Okay, jap, sabar. Salah. Aku nak tarik ni ke bawah sebenarnya. Jap. Yang ni keluar. Okay, aku nak pakukan ni ke bawah. Ya, the game ni tak adalah masalah perspektif ke apa. Cuma kadang-kadang apa, kita tak dapat nak bayangkan apa yang kita nak buat. Ya, kita go up. Ah, macam tu aku nak pakukan dia. So that yang hujung tu. Oh, okay. Got it. So ini kena sambung jugalah. Nak tak nak. Eh, jap. Aku sambung kan? Ya, aku tak sambung. Right, there you go. Down. Oh, okay, macam tu. Okay. There we go. Ambil masa lama juga. Right, but kita berjaya. Ah, dia ada macam sistem kena kukuh tak kukuh boleh jatuh ke? Tak boleh. Grandpa, setelah 20 minit saya berjaya menyelamatkan Grandpa. Explore space, hyper dimensional fall, friendly alien. Oh, so robot ni di repair oleh friendly alien. Friendly alien, alien eh. Let's show you my invention. So apa ciptaan atuk kita? Jap, atuk kita bukan dah cipta generator tu ke? Apa lagi dia cipta? Groundbreaking create portal. Okay, so portal pergi ke sini lah. Discombobulation. The mayor, if I park clean, I saw. Alright, so kita kena bersihkan taman ni. Spatial temporal alternate reality drive. Quantum sphere vibrate. Okay, tak faham. Alright. Fix thing that broken. Okay, so itulah caranya. Kita akan membersih. Oh, eh. Oh, kita tak payah buat. Robot tu yang buat. Ui, apa tu? Skuter. Sufficient energy. Okay, kita perlukan tenaga. Happiness crystal. Okay, happiness crystal. Alright. Data exit the value of. Alright, tak payahlah explain benda-benda yang aku tak faham. Kita tolong orang dapat crystal. Okay, crystal tu kira macam orang kata currency lah untuk game ni. Duit untuk game ni. Coordinate, alright. Portal, yep. So portal ni akan pergi ke tempat macam-macam lah untuk kita bantu semua orang yang ada kat dalam dunia ni. Dan kita akan dapat happiness crystal untuk, untuk apa entah. Oh, dah siap dah portal ni. Kena repair. Jungle, okay. First stage, jungle. Off you go. Alright, bye-bye, gerak lu. Use port, apa tu? 0% completion. Biasalah game Lego kan ada banyak completion kan.
Jap. Aku kena masuk ke dalam portal ke? Mana portalnya? Oh, ni kot. Oh, tak boleh. Ya, lagu dia agak tenang ah. Belakang ni ada apa? Tak ada apa. Mana nak masuk portal ni? Scam, aku tekan sini untuk apa? Right. Jungle space use portal. Oh. Right. Tadi aku masuk lab, patutlah. Alright, first stage, jungle. Lush green, let's explore. You can always travel back, return to grandpa, press escape. Okay, tak boleh pecah-pecahkan ke? Tak boleh. So, kita boleh repair. Ui, kapal terbang. PUBG. Wah, kapal terbang tempas. Oh no. Kita kena repair kapal terbang tu. Small plane crash land somewhere in the mountain right before us. Parachute. Okay, sabar. Kita repair dulu. Build. Build a set of stairs to reach the top. Okay. Ya, yeah, game ni dia... for sure lah. Puzzle tu lah. Okay. Game puzzle dalam pada masa yang sama. Game ni dia... apa ni? Ada story jugalah kot. I guess. Weh, soundtrack dia congok. Alright. Kita guna teknik yang sama juga. Kalau buat tangga ni, kita kena daripada hujung sebenarnya. Okay. Okay, there we go. Aku tak tahu macam mana nak... alright, maybe kita kena mula macam tu. Yes. Congok. Dia kena rapat macam tu. Kita ada banyak gila part weh. Banyak gila part. Ya, aku rasa hujung ni dah okey dah. I guess. Hah? Kenapa? Kenapa roboh? Okay, dia tak boleh naik tu. Dia tak boleh naik tu. So, maksudnya bawah ni memang kena tiga lah. Okay. Ah. Oh, maybe sebab. Oh, aku rasa aku tahu. Mungkin. Ada masanya kita tak boleh nak straight. Okay, bukan semua yang kita nampak tu. Macam gitu. Adakah yang ni? Okay, sekejap. Aku nak try first dulu. Kita boleh naik tu. Okay, macam mana dia nak? Oh, ya. Okay, dah. Ya, problem dia. Aku boleh masuk ke celah tu? Tak boleh. Itu masalah dia. So dia boleh naik kan? The minimum width of the pass is 2 knot. Minimum width. The maximum step height you can climb is 3 plate. Or 1 brick. 3 plate or 1 brick. Ya. Yeah. Oh. Oh, jap. Nampak macam ada sesuatu yang berlaku kat situ. Dia lepas ah. Aku just kena kukuhkan ni je. Ya, aku kena kukuhkan hujung ni. Okay, maybe one more. And then kita, okay, kita lockkan ni. Lock. Yes. Dalam. Dalam lagi. There you go.
Yes. Oh no. Okay, hujung ni ada problem. Macam mana eh? Jap. Ya, dia tak boleh. Dia sepatutnya boleh lah naik yang ni eh. Apa hal yang problem pula? Apa yang menyebabkan? Maybe. Okay. Yeah. One brick. Aku tak apa-apa faham sangat. One brick ni maybe gap satu-satu brick ah. So ini jadi macam platform and then okay, dia kena tangga-tangga platform, tangga-tangga platform. Alright. Got it. Ni apa hujung ni? Apa ada bercahaya-cahaya ni? Kita teruskan je. Kita abaikan apa. Jambatan lagi ni, stair down pula kan. Turun bawah pula. Build a canopy to walk across the river. Ooh. Press 1 to focus on the pallet. Okay. Tak payah fokus pun. Alright. Ni apa? Ni apa eh? Siapa yang main Lego tahulah part tu part apa kan. Alright, kita try simulate dulu. Okay. Seems like the first ni okay. Dan aku yakin hujung ni pun sama juga. Okay. Soalannya sekarang, apakah function ni? Oh, ni maybe untuk strongkan. Aku tak sure. Function dia untuk menyambung jambatan itu. Seperti itu. Yes. Supaya dia kuatlah. Kita try dulu. Ada berapa? Ada 10. Oh, ada 10 connector. So kita boleh. Okay, kita try. Okay, patah. So apa function ni sebenarnya? Aku tak boleh rotate dia ke atas. Maybe dia untuk tahan. Sekejap. Boleh sambung ke ni? Oh boleh. Yap. Aku rasa aku tahu untuk apa. Okay. Benda ni untuk tahan. Supaya jambatan tu tak roboh. Kot. Okay. Alright, kita pijap. Ada berapa ni? 13. Okay. Alright, ini pembinaan yang agak lama eh. Okay. Lepas tu kalau dia ambil ni, ni kita support. Dia boleh support lah. Yep. Dan nak panjat satu brick je. So. Wait, what? Kenapa yang ni tak function? Oh, merah. Oh, maksudnya bukan. Yang ni untuk habis tu untuk apa? Untuk apa? Aku tak tahu. Okay, yang aku tahu maybe kita boleh jap. Alright, kita boleh up. Tak boleh. Up. And then kita balik up. Alright. Okay, kita boleh kunci ni. Okay, tapi dia akan jatuh of course. Tahu dah. Maybe dia support bawah ni. Is that
Tak boleh. Kalau satu lagi level ke bawah, maybe up. Oh, habis dah ke papan? Oh, okay, habis dah. Habis dah papan. No, jap, aku nak try something. Oh, dia boleh support. Boleh support. So, maksudnya betul lah. Ni apa? Oh, ni papan biasa. Ah. Oh, tok. Alright. Okay, kita try. Okay, first tu dah kukuh. Second tu problem. Adakah kita kena buat straight je? Ya. Aku rasa kita kena buat. Sekejap, alamak, nandu ni jauh kat ni. Okay. Tak boleh, tak ada button reset ke? Okay. Aku rasa dia bukan 2x2. Dia adalah jambatan yang tok-tok. Okay, jambatan yang straight. Okay. Okay, macam ni. Tapi macam mana aku nak kukuhkan tu aku tak tahu. Kalau aku boleh macam cantumkan, ya. Okay, maybe. Okay. Jangan ni boleh sambung ke bawah? Tak boleh sebab dia ni kan. Ya, tak boleh. Okay. So, benda ni kena jadi kunci tau. Benda ni. Oh. Benda ni. Oh. Benda ni sebagai kunci dia. Maksudnya dia akan lock dua tu. Alright, aku tak tahu guna ni macam mana tau. Yang ni. Ya, ini aku tak tahu guna macam mana. So, aku maybe tak pakai. Dan aku yakin kena pakai. Tapi tengok macam mana dulu. Maybe kita boleh figure out something. Alright, kita kunci lagi. Okay. Tak tahu boleh rotate ke tak ni. Rotate ke arah ke atas tak boleh. Tak, dia macam nak lock dua benda kan. Ya, ini adalah basic dia. Okay. Yang aku tahulah. Yang aku pun dalam kepala otak aku sekarang ni. Right, ini basic dia. Okay, kita dah dapat basic jambatan dia. So macam mana kita nak connected setiap jambatan tu eh? Ya. Dan macam mana nak mengukuhkan? Ha. Okay, contoh maybe kita boleh letak yang ni macam ni. Kita lockkan dua dekat bahagian tengah. Alright. Then kita lockkan sini juga. Sebab dia akan panjat. Right. Oh. Alamak. Sibik ada button undo. Aku kalau ada button reset lagi bagus. Alright. Jap. Okay. Situ dah okay. Dia bila ada lock ni, dia jadi macam okay sikit lah kot. Alright. Maybe more lock. Alright. Just testing. Oh. Oh. Ini adalah jambatan yang paling simple menggunakan kos yang paling rendah. Ya, aku tak perlu guna lock pun. Aku tak reti yang tu. Sebab aku tak pernah pegang, bukan tak pernah pegang Lego, pernah. Tapi aku tak pernah nak spend banyak masa dekat Lego. Aku rasa benda tu memang connector. Tapi tak apalah, budget kan. Creative check this. Ha? Huh? Okay, kita belajarlah jap. Build a canopy walk across the river. Across. Cok. Sekejap. Okay, kita ambil dia sekejap. Travel north. Oh. Kita try buat canopy dulu.
Across the river eh. Oh tu, ke sana ke? Right. Canopy eh. Oh, click on sandbox button. Sandbox ada apa? Oh, kita ada. Ada banyak blok. Oh, so inilah dia dia punya feature dia untuk siapa yang lagi kreatif eh. Ya, korang boleh bina. Ya, korang boleh guna, boleh bina menggunakan semua pallet yang ada. Right? Ya, korang boleh guna ada colour. Ada colour. Dan ada belah-belah sana aku tak boleh nak tengok. Okay. Ya, nampak tu macam-macam bentuk. Okay, takpelah. Kita memang tak nak apa benda ni. Alright. So, macam mana nak keluar dari sini? Dah kan? Okay kan? Alright. Okay, takpe. Okay, I'm good. So, kita akan teruskan perjalanan kita. Oh, ada jambatan juga boleh bina kat sini ya. Oh, maybe satu hari nanti kita akan dapat kuasa lain. Okay, sempat lagi kot. Satu lagi area. Okay, help me. I'm trapped here. Oh, dia apa? Pegang frying pan ke? Wait, that statue over here. Date back to late Paleolithic era. Research note. I'm trapped. Okay, kita kena selamatkan dia. Okay, no need to worry. Robot tu macam tak membantu. Ni apa benda? Mentapod. Oh, collect. Chameleon. Alright. Mana chameleon dia? Wait. Platform unstable. We should build something underneath to support. Oh. Platform unstable. Tapi macam mana? Kau Minecraft pun boleh terapung. Alright, kita nak bagi platform. Wait, what? Dah tak ada straight. Mampus aku. Okay, tak apa. Okay. We got this. Alright. Aku adalah pembina yang bertauliah. So, lubang ni, ni orang panggil female punya lubang. Yang ni male. So, kalau ya. There you go. Macam mana aku nak tahu lubang bawah tu? Ya, macam mana aku tahu lubang bawah tu lubang mil? Oh, ya, yeah, maybe yang tu. Okay, okay. Okay, okay, okay. Almost, almost. Tuk-tuk, tok-tok, kotok, kotok. Ya, aku dah kena rotate. Yes. Okay, siap. Hah? Sekejap, belah sana. Oh, okay. Alright. Never mind. So belah sana pun kena buat juga ke? Oh oh. Okay. Nak mula dengan apa? Ni. Nak mula dengan tapak paling besar lah kan. Tapak paling besar yang kita ada adalah ni. Okay. Oh tak boleh. What? Macam mana aku nak mula daripada okay, tak boleh move. Dia kira tak ni? Tak kira. Wait sometime. Nothing may break. So kita ada satu je. Kita ada satu je platform. Okay, tak apa. Kita buat balik. We got this. Kalau begitu, ha.
Ya, sama-sama. Bersepah weh, bersepah. Ya, aku tak boleh masuk celah tu. Okay, aku kena buat dua cabang. Satu belah situ, satu belah situ. Okay, kita try. Alright. Okay, ni. Okay, yang ni akan separatekan dia orang. Okay, maksudnya ada sebelah lain, sebelah satu lain, sebelah satu lain. Okay, belah-belah. Okay, aku pun kena rotate belah sini. Sekejap, try buat belah sini dulu. Yes, okay. Wow. Ini mencabar. Mencabar minda. Yes. Okay. So, macam ni sekarang? Aku boleh buat... Okay, maybe yang ni last kali kot. Tapi yang bestnya game ni, okay, dia macam banyak sangat benda kau boleh buat. Yang kau pun sendiri tak tahu yang kau boleh buat benda tu. Dan tak payah bayar duit banyak kan. Tak beli Lego. Alright. Okay, aku rasa yang ni dah okay. Tok. Alright. Dan ini budak. Okay, ini creation aku yang paling aku rasa menjadilah. Wow. Software. Ya, aku tak sangka benda ni boleh kukuh. Macam mana? Aku sih tak faham male dengan female tu. Tapi of course kat atas tu simetri, tu yang paling penting. Lepas tu kat bawah tu macam mana dia? So sana dua layer. Oh yelah, kukuh lah sebab setiap sambungan adalah 50% dan ke atas. Sebab tu kukuh. Yo, aku teringat yang orang-orang apa ni, orang buat seimbangkan batu tu kan. This place is amazing. 5 minutes have we already seen so much. Thanks for helping me out. Bayarlah. And curse of mountain spirit. My sensor detect no other life form nearby. Were you alone? Ya, yeah, ada robot. Journalist, okay. Oh, journalist tu dah hilang. Awet ya. Okay, kapal terbang. Landing on top of the mountain. Oh, now you can swing place high up. Alright, you should try to aim your whip over it. Thank you. Alright. So, kita dah boleh menjadi Indiana Jones. So, jom kita try. Zah! Ini kalau korang tak dengar cakap. Okay, tak dengar cakap. Libas korang. Tak dengar cakap. Libas. Pedih tu. Okay, aku rasa... okay, this entrance familiar. Oh, familiar. Tak pernah datang tapi familiar. Aku rasa kat situ je lah kot untuk preview sejam kita. Sebab ni dah masuk stage lain kan. Aku setengah jam kat sini. Alright. Kalau korang suka dengan game ni, korang boleh pergi beli dekat Steam. Boleh download game ni, ada dekat PS, ada Nintendo Switch, ada PC, ada. Aku akan bagi link untuk Steam lah. Game ni bertajuk Lego Brick Tales. Dia ada story. Nampak ni ada story, kita nak selamatkan orang. Kalau korang suka dengan video ni, korang suka dengan video preview sejam, boleh like, comment, subscribe dan share. Kita akan jumpa lagi dalam video preview sejam akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye. Ketagih game ni.